Terdahulu, pada sebelah pagi, enam senator baharu mengangkat sumpah di Dewan Negara. Upacara angkat sumpah berlangsung di hadapan Yang di-Pertua Dewan Negara, Tan Sri S.A. Vigneswaran di Bangunan Parlimen. Mereka masing-masing Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri yang memegang portfolio menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Group Holdings Berhad, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang menerajui Kementerian Keuangan. Turut mengangkat sumpah Timbalan Presiden MCA Datuk Dr. Ma Hang Soon selaku Timbalan Menteri Pendidikan 1. Naib Presiden MCA Datuk Lim Ban Hong sebagai Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa. Setiausaha Eksekutif Barisan Nasional Datuk Dr. Ahmad Mas Rizal Muhammad dilantik Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Pengerusi Biro Perhubungan Antarabangsa Armada Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal sebagai Timbalan Menteri Belia dan Sukan.